Oh, jangan goyang. Woi, bocor kan. Woi. Gila. Woi. Gila, bro. Tahan aja, Jan. Jangan kau paksa, jangan kau paksa, Jan. Jangan kau paksa, tahan aja. Jangan kau paksa. Sul. Besar itu. Yakin aku besar itu. Keraton itu. Bukan pari, pari enggak kayak gitu dia. Terus lu hujan ke gitu. Lontong narik ikan, guys. Wih, keraton, wih. Ikan putih tuh. Putih. Putih, ada putihnya pasti ikan itu. Merah. Wih, bukan merah. Pulau bukan pari nih. Lautan. Oh, lain tuh ikan anu ikan putih yang. Wih, ikan kerapu besarnya. Gila guys, kerapu tuh guys, besar tuh. Bawah. Berat. Hahaha.